dialami oleh seorang pendengar. Dan saya tak nak sebutkan kesemuanya. Sebenarnya cerita ni kalau saya nak ceritakan memang agak sukar, tapi saya dah buang kenyataan-kenyataan yang saya rasa tidak perlu saya keudarakan, kerana cukup sensitif kalau saya keudarakan. Yang ini pengalaman ini diketengahkan oleh seorang pendengar namanya Iskandar. Dan kata Iskandar, beliau pernah bertugas agak lama dahulu sebagai seorang penggali kubur. Bukan penggali kubur untuk siapkan liang lahat, tetapi untuk memindahkan mayat-mayat yang dah lama ditanam, supaya ada kerja-kerja peningkatan dijalankan di kawasan itu. Jadi kata Iskandar, KC, saya pernah menjadi excavator, ataupun seorang penggali kubur untuk mengalihkan mayat. Mayat-mayat yang dialihkan memang cukup menakutkan. Antaranya saya pernah menggali kubur ni, terperanjat saya apabila melihat rambutnya masih tumbuh sepanjang-panjangnya, kukunya masih tumbuh sepanjang-panjangnya, tapi tinggal tulang saja. Isi kulit semua dah tak ada. Wajah memang seram, Kisi. Sekali pandang, buka saja papan tersebut yang menutup kubur tu, saya terperanjat melihat keadaan mayat sedemikian rupa. Yang saya hairan, kubur yang saya gali ni kubur tak boleh sebutlah. Dan antara benda-benda yang lain, pernah juga saya menggali kubur. Yang ini adalah satu perkara yang benar. Saya tak buat cerita, ini adalah benar-benar yang saya alami. Sedang gali kubur dengan teman saya, alangkah terperanjatnya. Di papan tanda dekat kubur tersebut, ada tarikh dia telah pun kembali ke rahmatullah pada tahun bila, tarikhnya bila. Bila korek, Kisi, selalunya ada bau. Kisi, semakin dalam semakin wangi sangat. Sampai dalam, alangkah terperanjatnya, mayat tu macam baru saja meninggal dunia semalam. Masih bersih, tidak terusik, tak ada serangga, tak ada ulat, tak ada semut, semua tak ada. Saya dengan teman terperanjat bila tengok. Kami angkat mayat tu, pindahkan ke tempat yang lain. Bila tengok, Kisi, saya tak nak sebutkanlah tarikh lahir orang yang dah meninggal ni, dan namanya pun ada sekali disebutkan. Saya terkejut dan pernah sekali ni, tolonglah Kisi, ketengahkan pengalaman saya menggali kubur, dan saya ni ada terambil sesuatu, cincin yang ada dipakai pada satu mayat. Saya nampak, Kisi, cincin ni cincin emas, batu belian yang dimasukkan dalam jari orang yang dah mati. Saya tarik keluar. Saya akur tidak amanah, tapi ada akibatnya, Kisi. Kata Iskandar, ambil cincin tu, masuk dalam poket. Saya pulang ke rumah. Kemudian saya terlupakan cincin yang ada dalam poket saya. Saya bawa balik cincin tu. 2 hari kemudian, Kisi, tingkap bilik rumah saya diketuk beberapa kali. Kisi nak tahu siapa yang kejutkan saya? Anak saya yang berusia 4 tahun yang tidur dengan kami. Dia kejut-kejutkan saya. Dia panggil saya Daddy. Daddy, Daddy. Saya bangun tanya kenapa nak pergi tandas. Dia giling kepala. Anak saya tunjuk dekat tingkap. Saya gosok-gosok mata. Sebab baru bangun, mata kelat, tak nampak apa yang ada di tingkap. Gosok-gosok mata, saya perhatikan betul-betul sampai saya terjatuh dari katil sebab saya tidur paling hujung. Kisi nak tahu apa saya nampak? Saya nampak ada orang berkafan sambil ketuk-ketuk tingkap saya dengan kepala, Kisi. Saya nampak terjatuh, saya istighfar, Kisi. Isteri saya terbangun. Bang, kenapa bang? Isteri saya tak nampak. Anak saya lah tunjuk dekat tingkap. Isteri saya tengok, isteri terpekik, Kisi. Benda tu punyalah hodoh. Selepas itu, saya dapatkan bantuan pakar. Pakar datang, cuba obatkan. Obatkan siapa? Obatkan isteri saya yang dah terkena gangguan. Dipendekkan cerita, kata Iskandar, saya baru teringat yang saya ada ambil cincin dari tanah perkuburan. Saya beritahu pada pakar tersebut, saya kena marah. Kisi, saya kena pergi balik kubur tu, tak tahu mana satu kuburnya. Kena kasih balik, Kisi, cincin yang dimaksudkan. Memakan masa hampir lebih kurang sebulan lebih
nak mengesan kubur ini, mayat ini ditanam di mana. Sebulan lebih itulah isteri saya, anak-anak hidup merana. Saya memang serik, takkan ambil hak bukan saya lagi. Terima kasih. Selamat tengah malam dari pendengar kita bernama Iskandar yang mengirimkan email ini. Bagaimana para pendengar? Kalau anda jumpa barang yang bukan hak anda, adakah anda akan ambil? Mungkin sedang jalan anda jumpa duit di atas lantai. Mustahil kita tak ambil kan? Mungkin anda jumpa cincin emas di atas lantai. Mustahil anda tak ambil kan? Jadi bagaimana? Adakah anda akan sama macam Cik Iskandar kita, jumpa dan ambil bawa pulang? Ataupun akan buat bodoh sajalah? Itu bukan hak aku. Kita akan teruskan dengan kisah selanjutnya selepas pesanan-pesanan berikut ini.